Ayo, anak kelas kan cakap macam ni. Ini tu makan ni lagi, makan ni lagi. Anak tu makan yang lagi ni, makan yang lagi ni, ni. Anak tu makan yang lagi ni, kani mer, kani kani kani, kani kau kani. Kacau nama. Kau tu nama ni kau. Nhìn sang Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.